Alright, assalamualaikum guys, bertemu lagi di laman blog aku ya, JC4. Alright, ini 23 hari bulan, hampir jam 1 tengah hari ya. Okey, di sini aku tunjukkan cara-cara membuat makanan serindit yang paling bagus ya. Alright guys, di sini aku sharekan barang-barang yang aku gunakan. Okey, di sini aku gunakan $2 oats harga je RM9 10 sen RM9 10 sen dan hari ni aku menggunakan 2 bungkus 2 bungkus. Okey, untuk stok aku 6 ke 7 bulan ya. Okey, $2 oats 2 paket. Okey, item ni kita boleh dapat di Speedmart 99 di shopping komplek. Kemungkinan kita tidak jumpa ya. Di kedai-kedai biasa pun kemungkinan kita tidak jumpa. So pada siapa yang ingin mencari item tersebut, kita boleh dapatkan dia di 99 kedai kedai 99 Speedmart 99. Okey, di sini aku gunakan 2 paket, and then aku menggunakan 2 kilo gula gula kasar. Okey, dan item yang paling utama dalam pembuatan makanan serindit yang bagus adalah aku memilih kacang dal. Kacang dal. Okey, di sini kacang dal harganya RM11 ya. Aku membeli berat 1 kilo 600 gram ya. Ini kacang dal yang terbaik ya, Thor dal. Kacang dal ni halus ya. Ini yang paling terbaik. Okey, ini pengetahuan semua, kacang dal adalah sejenis kacang yang berprotein paling tinggi ya, nombor 1 paling tinggi ya. So aku memilih kacang dal. Okey, kacang dal. Dan untuk sampingan aku menambah gandum gandum halus ya. Gandum halus, paket gandum halus. Aku membeli beratnya 2 kilo 298 kilo 2 kilo 298 gram ya. Harganya RM10.34 ya. Okey, 1, 2, 3 dan 4. Ini adalah barang-barang utama ya. Okey, sebelum ini aku tu telah menambahkan tulang sotong, tetapi mandangan PKP yang melanda terlalu lama ya. So aku tidak dapat mencari stok tulang sotong ya. Tulang sotong adalah untuk kalsium ya pada serindit kita ya. Okay, ini sebelah sedikit aku kongsikan. Aku tidak menggunakan biskut yang dibeli di kedai ya, kerana kebanyakan biskut yang mengandungi garam ya, yang kita tidak sedar. Garam adalah pemusnah organ haiwan yang utama ya, terutama pada serindit ya. Dan serindit tidak boleh makan garam ya. Okey, kebanyakan orang akan membeli biskut-biskut yang biasa kita boleh jumpa di kedai-kedai ya. Contohnya biskut Mary ataupun biskut-biskut yang biasa digunakan oleh pecinta serindit ya. Tapi sini aku ingin kongsikan ya, bayangkan garam yang disimpan di dalam biskut yang tidak kita sedar telah meracun organ haiwan tersebut ya. Kalau kita tak sedar, memang dia tidak mati ya, tapi umpama kita memberi dia racun sedikit demi sedikit ya, kerana ia adalah memang tidak baik untuk sistem penghadaman serindit ya. Memang orang tidak sedar garam adalah ejen utama pemusnah organ dalaman pada serindit ya. So ini aku kongsikan item yang sebenar. Ini adalah piau $2 oats ataupun gandum, sebiji gandum yang dibelah 4 ya. Memang bentuknya agak kasar. Kalau kita dapat lihat di sini agak kasar ya, agak kasar. Ini memang agak kasar. Satu biji gandum dibelah 4 atau dibelah 3 ya. Okey. Dan ini adalah gandum halus ya. Biji gandum halus yang serupa beras ya, besarnya agak sama dengan beras ya. Inilah gandum halus. Okey. Dan ini adalah kacang dal. Ini adalah kacang dal yang paling baik ya. Kacang dal jenis halus ya.
yang paling baik jenis halus. Okey, semua ini modal tidak sampai tidak sampai RM50 ya untuk ketahanan simpanan makanan kita untuk serindit ya, hampir ke 7 bulan ya. Ini adalah yang paling terbaik untuk peminat-peminat serindit. Saya sarankan elakkan penggunaan biskut ataupun kambu. Kambu adalah benih lalang ya, ataupun benih rumput yang agak panas, dia punya fizikal agak panas, tidak berbaik pada setengah jenis burung ya. Memang kebanyakan akan protes mengatakan oh sudah lama bela burung, berpengalaman terlalu lama, okay. Tetapi tidak mengkaji garam yang terkandung dalam biskut kita bagi seharian sedikit demi sedikit akan meracun penghadaman seekor burung serindit ya. Okay. Dan pemilihan kekacang yang berprotein tinggi seperti kacang dal ataupun kacang hijau adalah amat baik ya. Okay, item ini tidak mengandungi sedikit garam, 100% tidak mengandungi garam ya, dan aku memilih ini adalah pilihan aku yang terbaik ya. Hari ini aku kongsikan ya pada 23 hari bulan 7 bersamaan 2021 PKP ya, masih PKP, masih ketat lagi. Ini aku kongsikan kepada semua cara-cara membuat makanan serindit yang paling ampuh, dan aku garanti 100% semua akan berpuas hati ya jika membuat sendiri dan melihat serindit ataupun tripas yang kita bela menjadi sihat, gemuk dan bulunya bertahan lama ya. Kebanyakan orang cakap bulu putih akan itu adalah burung serindit yang ingin bertukar bulu ya. Tetapi dalam kajian aku sebaliknya, memang benar bulu putih itu adalah tanda burung akan bertukar bulu. Tetapi aku telah membela serindit hampir 3 tahun dan aku telah membuat kajian berkenaan pemakanan serindit. Okay. Dan aku telah melihat sendiri kesan sampingan yang lebih ketara ya berbandingkan seekor serindit yang diberi makan ramuan ini dan serindit yang diberi makan ramuan biasa yang dicampur dengan biskut Mary, dicampur dengan kambu blender. Fizikalnya agak ketara ya. Dengan pemakanan yang aku pilih ini, serinditnya agak gemuk ya, dan bulunya jarang putih. Pada 3 tahun yang aku bela, yang aku perhatikan hanya sekali sahaja ya dia bulunya putih, seakan-akan ingin bertukar bulu, tetapi bulunya yang putih itu tidak terlalu banyak ya, dan boleh kita lihat tidak ketara ya. Okey, alright, di sini aku kongsikan cara-cara pembuatan dia. Ini pemilihan dia. Jangan lupa guys, subscribe YouTube aku Jai JC4, subscribe dan share pada teman-teman ya. Okey, ini aku kongsikan Warwalu Ud. Okey, harganya RM9 posen. Di sini 800 gram ya. Aku membeli dua paket. Okay. Dan gula juga aku membeli 2 kilo. Gula kasar ya, 2 kilo. Okey, kacang dal tordal ya, kacang dal halus. Aku membeli lebih kurang dalam 1 kilo 600 gram, harga RM11 seposen. And then aku mencampurkan dengan gandum biasa ya, yang berharga RM10.34 ya, bersamaan dengan 2 kilo 200 gram ya. Okey, di sini aku sharekan cara-cara pembuatan, memproses macam biasa seperti yang peminat-peminat serindit pernah ketahui cara-cara membuatnya. Prosesnya sama. Okay, kita blenderkan halus ya, sehalus yang mungkin ya. Okay, campuran sedikit demi sedikit, jangan terlalu banyak kerana dia tidak akan bisa menghancurkan item-item tersebut ya. Okey, alright. Proses ini simple ya, tidak terlalu sukar lah untuk kita memproses sendiri ya. Dan aku sarankan kepada peminat-peminat serindit ya, lebih baik membuat sendiri makanan serindit ataupun
ataupun kita membeli daripada supplier ataupun master klinik kita yang berpengalaman lama dalam main seringgit atau pembuatan seringgit karena mereka lebih arif berkenaan dengan tingkah laku seringgit, pemakanan seringgit dan penghadaman pada seringgit. Okey, alright. Di sini aku ingin kongsikan, aku pernah dapat satu pengalaman berkenaan seringgit yang ususnya terkeluar. Sama ada peminat yang share bertanya mengapa seringgitnya hari ini sihat tetapi esok usus ni terkeluar. Okey, yang kajian yang aku buat berkenaan dengan permasalahan usus seringgit yang terkeluar ini, pertama adalah makanannya tidak hancur, tidak diproses dengan hancur. Itu adalah salah satu. Kalau kita membeli dia makan makanan berproses lah. Okey, berkenaan dengan buah-buahan yang boleh menyebabkan usus seringgit sering terkeluar adalah yang pertama adalah pisang, dan kedua adalah papaya atau nama biasanya kita panggil betik ya. Okey, betik sebenarnya adalah punca utama ya jika kita bagi terlalu kerap pada tripas kita. Betik tidak boleh diberi terlalu kerap atau dalam kuantiti yang banyak ya, yang dibiarkan kalau terlalu lama di dalam sangkar, memberi dia makan hari-hari, memberi dia makan betik atau pisang. Itu adalah salah satu punca yang kerap berlaku usus seringgit itu terkeluar ya. Okey, di sini saya nak terangkan kenapa. Okey, apabila seringgit telah makan betik terlalu banyak, dan itu adalah makanan rutin yang diberi oleh orang yang membela, betik ni adalah satu buah yang akan mengeluarkan gas dalam kita tidak sedar gas yang dikeluarkan di dalam perut seringgit. Gas betik ini adalah masam ya. Dia boleh menyebabkan keracunan kepada seringgit ya. Seringgit ni akan memakan apa saja jika kita letak di dalam sangkar kalau dia dah lapar ya. Ini semua peminat nak kena faham ya. Seringgit akan memakan apa sahaja jika dia lapar. Apa yang diletak di dalam sangkar, itulah dia akan makan. Jadi pilihannya tak ada, tiada pilihan bagi seringgit ya. Jika makanan dalam sangkar tiada kecuali betik ataupun pisang, dia akan makan sebanyak yang mungkin ya. Dan ini boleh mengakibatkan radang usus kepada seringgit kita ya. Ini pengalaman saya lah, yang saya ingin kongsikan kepada semua peminat ya. Sebab saya telah membelanya hampir 3 tahun. Sebab saya pada asalnya bukannya peminat burung ya, tak kira apa jenis burung, tetapi saya lebih minat kepada decoration sangkar ya. Namun teman saya Mat daripada Rembau telah berkongsi pengalaman seringgit beliau dan telah memberi saya seekor 2 seringgit ini untuk saya bela dan saya buat kajian ya dengan permasalahan pemakanan dan juga tabiat-tabiat seringgit, gejala-gejala radang kepada seringgit, mengakibatkan kematian, mengakibatkan muram, bulu mengembang, banyak faktor-faktor ya seringgit ni ya. Dan seringgit juga sebenarnya harus kita beri makan daun ya. Sebab seringgit hanya boleh mengubati diri dia sendiri. Kita tidak bisa mengubati seekor unggas liar seperti seringgit. Jika dia sakit, monyok, sebenarnya kita usaha bagi air gula, tapi namun di sebaliknya dia tahu macam penawan untuk diri dia sendiri ya. Jadi untuk saya sarankan di sini, galak-galakkanlah memberi dia makan buah dan juga masukkan daun-daun pohon seperti rambutan, daun dukung ataupun daun-daun yang tidak mempunyai terlalu banyak getah ya, untuk dia kunyah dan dia gosokkan di bulu tu. Itu memang tabiat asal ya untuk mencantikkan bulu. Itu seperti haiwan juga ada
naluri-naluri yang macam tu ya, dia punya cara-cara dia nak mencantikkan bulu atau bagaimanalah sekalipun ya. Tetapi di sini saya memang sering bagi dia makan daun anggur ya, daun anggur hijau. Memang saya sering beri dia makan daun anggur hijau ya, sebab anggur ni mempunyai protein dan banyak khasiat yang terkandung dalam tumbuh-tumbuhan anggur ni ya. Okey, di sini saya sarankan ya, cuba elakkan memberi makan betik yang berlebihan dan pisang berlebihan ya. Kerana bila betik telah masuk ke dalam tubuh serindit, gas akan berlaku ya, dia akan penguapan gas akan berlaku dalam perut serindit ya. So di sini akan boleh mengakibatkan radang usus kepada serindit ya. Serindit akan lebih beraknya lebih akan cair dan ususnya akan terkeluar ya. Ini pemerhatian saya selama 3 tahun ya. Alright, ini pemahaman semua. Saya memang mengkaji tabiat serindit. Pada asalnya saya bukannya seorang peminat serindit ya, tetapi saya lebih suka mengkaji ya. Dan kajian saya selama 3 tahun dan inilah hasilnya ya. Banyak faktor-faktor utama yang mengakibatkan usus serindit terkeluar. Yang pertama, punca utama ni adalah pisang, betik atau papaya, dan juga makanan yang kita proses tidak hancur ya. Okey, di sini aku tunjukkan kepada peminat aku semua. Okey. Di sini adalah makanan yang telah aku proses. Okey, fizikalnya hampir menyerupai tepung ya. Hampir menyerupai tepung. Tiada rasa kesat, memang hampir menyerupai tepung. Dan inilah yang mampu aku buat untuk dalam masa 3 tahun ni ya, daripada aku dapat daripada anak muda dan hinggalah sekarang ya, telah menjadi dewasa. Dadanya pun merahnya telah keluar habis semua, tubuhnya sihat. Dan seperti tuan-tuan tengok di YouTube aku ya, JC4 ya, seperti tuan-tuan tengok, aku mampu menjinakkan spesies serindit ni ya, dalam masa kurang daripada 1 minggu ya. Tetapi untuk menjinakkan spesies serindit ni harus bermula daripada anak muda ya, paruh putih ya. Paruh putih hitam kita mungkin juga boleh, tapi kita lebih kena giat untuk memegang serindit ni ya. Alright, yang bisa kita perhatikan, serindit paruh putih ni lebih mudah ya untuk kita jinakkan, tak sampai seminggu. Dan kita harus memegang dia kerap ya, harus kerap memegang dia, bermain dengan dia. Okey, untuk permulaan kita buat di dalam tempat yang tertutup, biasakan diri dia dan kita rotatekan dia punya time pemakanan dia. Itu adalah penting ya. Okey, jadualkan tema makanan dia tu bisa menjinakkan dia. Dia tahu masa yang kita datang akan memberi dia makan ya. So kita buka sangkar dalam tempat tertutup, dia akan keluar sendiri di telapak tangan kita ya. Seperti tuan-tuan tengok di laman YouTube aku ya, aku mampu menjinakkan dia. Untuk menjinakkan serindit, permulaannya memang buah papaya adalah kegemaran utama dia, tapi itu adalah proses untuk penjinakan saja, tidak memberinya terlalu kerap. Okey, dalam 1 minggu kita memberinya hanya sekali ataupun dalam kuantiti yang sikit. Hari-hari kita boleh beri dia dalam kuantiti yang sikit, sangat sedikit, untuk menjinakkan dia. Selepas dia dah jinak, kita tukar dia kepada apple. Saya sarankan apple yang paling baik adalah apple hijau. Apple hijau adalah apple yang paling baik untuk serindit ya. Paling dia gemar adalah apple hijau bandingkan apple merah ya. Itu yang saya perhatikan ya. Alright guys, kita sambung balik kerja-kerja kita untuk proses makanan serindit ya. Alright guys, ini dia powdernya terlalu halus ya, halus menyerupai tepung atau kita panggil powder ya, terlalu halus ya. Okey, beginilah proses-proses pembuatan makanan serindit yang paling baik ya. Alright guys, sebelum aku
tamatkan video aku kongsikan lagi sekali ya bahan-bahannya ya. Okey, kita boleh dapat di Speedmart ya, Speedmart 99 ya. Kebanyakan item ini dijual di Speedmart 99 ya. Dan aku tidak pernah jumpa dia di shopping complex ataupun di Giant, di shopping. Aku tidak pernah jumpa item ni ya. Aku cuma menyumpainya di 99 Speedmart 99 ya. Okey, World Roller Oats. Dia ada dua jenis ya. Satu paketnya warna macam ni dan satu lagi warna agak kebiruan ya. Okey, yang kebiruan tu adalah dicampur dengan garam dan gula ya. Tapi di sini adalah piau ya. Tiada gula dan tiada barang-barang lainnya kecuali adalah oats original ya. 100% Australian oats ya. Kita boleh baca di sini ya. Original 100% original oats Australia ya. Okey. Di sini aku membeli 2 paket. Okey. Gula 2 kilo, kacang dal, tak kira kacang dal yang halus ataupun kacang dal yang kasar, tak kira ya, kita biasa gunakan juga. Okey, kita beli anggaran lebih kurang dalam 1 kilo 600 gram ataupun 2 kilo pun tak ada masalah lagi ya. Dan campuran kita yang ketiga adalah gandum ya, biji gandum halus ya. Aku beli 2 kilo 200 gram ya. Harganya lebih kurang RM10.34 ya. So kita jimat ya, RM50. Tak sampai RM50 kita boleh membuat simpanan makanan serindik kita hampir ke 7 bulan. Alright guys, bertemu lagi di channel aku ya, JC4 ya. Jangan lupa subscribe daripada teman-teman yang peminat serindik ya atau kipas ya. Alright guys, salam PKP, salam sejahtera, selamat tengah hari. Bye bye.